Persatuan Guru menyanggah saranan kumpulan bertindak ibu bapa bagi pendidikan supaya grad purata mata pelajaran Bahasa Melayu dihapuskan di semua sekolah dengan mendakwa tindakan itu hanya akan menyebabkan penguasaan bahasa ibunda pelajar semakin lemah. FMT sebelum ini melaporkan pengerusi PAGE Nur Azimah Abdul Rahim berkata, gesaan itu bagi membolehkan program Dwi Bahasa dilaksanakan di semua sekolah kebangsaan. Presiden Ikatan Guru Muslim Malaysia Azizi Hassan berkata, cadangan menghapuskan GPMP dilihat tidak akan menyelesaikan isu berbangkit. Sebaliknya mencetuskan masalah lain, iaitu terpinggirnya bahasa kebangsaan dalam kalangan murid sekolah jenis kebangsaan. Menurut Azizi, syarat yang ditetapkan itu munasabah dan bersesuaian. Malah sekolah perlu memastikan isu penguasaan bahasa Melayu dan bahasa ibunda dikuasai dengan sebaiknya pada masa sama ditingkatkan bahasa Inggeris. Mengulas lanjut, Azizi berkata, penguasaan subjek sains dan matematik tidak hanya terikat dengan bahasa Inggeris, malah boleh juga dikuasai dengan bahasa lain termasuk bahasa Melayu.